Assalamualaikum, sekarang kita berada di Pantai Kelulut. Jadi inilah suasana pagi. Jadi kita nak jogging-jogging lah dulu. Kita nak test stabilizer sama ada okey ke tak. Woi. Oh. Lagi. Ombak ketika ini memang sangat-sangat kuat lah. Kalau ikut kan dah habis lah musim ketujuh. Tapi tak pasti lagi. Sebenarnya dah habis ke belum? Lauk bergelau dah. Rekod. Kita dah jogging sampai sini. Nampak ni dataran Kelulut. Dah siap jogging? Tadi kata ngantuk. Tak ngantuk dah? Bukan jogging main makan. Bukan main jogging main makan. Itu yang boleh nak lari-lari sikit. Konon-konon lah. Belakon, bandar belakon. Aduh.